Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya lagi Lias dalam rancangan R Motorsport. Okey, pada episod kali ni kita nak review iaitu kereta Jerman yang sangat popular sekarang. Kalau kat Malaysia ni memang ramailah orang pakai kereta ni. Memang kereta ni orang buat kacau pasal kereta ni power, laju. Tapi rasa kalau lah Jerman, kereta yang orang buat kacau, laju, main dekat Malaysia, memang semua orang memang pakai lah. Tak kira orang biasa, artis pun pakai kereta ni buat rembat pasal dia laju. Iaitu kereta yang kita nak review hari ni adalah Golf GTI MK6 Regal. Yeah, jom kita saksikan. Pada yang baru terjumpa channel Retro TV, tolong belanja sikit, subscribe, like dan share. Tadi kita dah tengok keretanya, right? Ini kita bersama owner Volkswagen Golf ni, GTI. Okay, dengan model kita iaitu Ina. Okay, Cik Amy, GTI ni biasanya orang panggil apa eh? Memang Golf GTI? Panggil Golf GTI. Dia ada banyak. Ada MK5, MK6, MK7. Okay, kalau macam yang ni? Yang ni kita MK6 lah. MK6 Golf GTI MK6. Alright. Okay, macam daripada segi body kit, tadi saya ada sebut kan, awak pun ada bagi tahu saya body kit ni apa nama dia? Body kit Riga, Riga R. Apa? Riga R. Riga R. Riga R. Yang ni memang kira macam dia punya aftermarket ke macam mana tu? Dia orang Europe buat lah kira, tapi dia yang ni custom punya. Bawi body kit dia memang ganas eh. Bersisik sana, bersisik sini. Memang gempak. Tapi kalau macam alright, Riga R. Bukan Golf, dia ada Golf R. Ada. Memang ada keluaran kereta Golf R tu body kit ni ke? Lain sikit. R dia lain sikit. Yang ni R ni, Riga ni dia kembang sikit. Okay. Macam tadi saya nampak macam bonet Kevlar tu kan? Carbon Kevlar. Carbon Kevlar kuning. Kevlar, banyak Kevlar ni. Tadi saya nampak dekat side mirror pun Kevlar eh. Side mirror. Lepas tu tepi tu apa, diffuser eh? Lips. Lips pun Kevlar. Lagi spoiler. Spoiler pun Kevlar. Alright, macam lagi ada Kevlar lagi yang selain dia yang tak sebut. Bukan lips, skirting. Oh, skirting. Side skirt Kevlar eh. Side skirt Kevlar. Macam saya tengok kat dalam macam dashboard semua macam mana eh? Dashboard ni ori ke tukar? Dashboard standard lagi semua, cuma tukar steering. Steering apa ni? Ni custom juga ni. Dia pakai fiber apa CF, lepas tu ada macam macam RPM punya kan, lampu RPM. Lampu RPM. Saya tak pernah tengok eh. Saya tengok kereta Ferrari dia pakai lah. Dia tiru macam Ferrari nya. Tapi dia biasa punya. Mantap. Okey, daripada segi macam radio original. Radio biasa punya. Oh, ni original dia pada macam ni eh? Ini biasa tukar punya. Oh, tukar. Pada mantap. Lepas tu macam carbon ni macam dia punya barang-barang carbon dekat tempat radio apa semua tu original ke apa? Ini kita tukar lah. Oh, tukar. Solid sikit. Banyak betul tukar kereta ni. Luar
Hey, duo ni dalam bas tu macam pintu semua original. Ha, semua original. Oh, kau pintu semua original lah. Macam ni ada meter defi eh. Ha, 3 biji meter defi. Alright, lepas tu yang paling special ni saya tengok ni. Ni seat ni memang kereta ni punya ke tukar? Ha, ni tukar. Ni tukar? Ha. Recaro ni. Ha, dia Recaro Sportster nama dia. Recaro Sportster. Ha. Memang sport lah. Memang ter ni. Recaro eh, baik eh, nampak memang padu. Saya tak tahu bahasa GTI ni, tapi saya sebagai orang yang tak tahu pun saya tengok pun memang padu lah ni. Macam seat belakang semua? Ha, seat belakang standard. Cuma standard kiri kanan lah. Ni je lah kita ambil Sportster sebab Sportster Recaro ni barang Jepunnya kan, baik kan kita try, sedap lah. City pun sedap. Nampak memang sedap lah. Sedap-sedap lah. Lepas tu kalau macam apa ni nama dia, kapet. Kapet ni kita tukar biasanya. Cuma dia ada cop GTI lah. Oh, right. Oh, kapet ni tukar lah kira. Okay, okay. Sporim. Sporim tu sporim apa dia? Sporim SSR. SSR 18 kan? Tu apa soal tu saya tengok. Memang ngam-ngam kereta. Cun-cun babe 18 kereta ni pakai. Lepas tu dengan caliper. Tu caliper apa pakai? Happy Racing. Happy Racing babe. Baru Racing. Lepas tu dengan dia punya disc pun memang, disc memang original ke tukar macam mana? Sekali datang lah. Sekali datang Happy Racing tu? Betul. Oh, badan besar eh. Mantap babe. Macam tayar, tayar 225. Ha, betul. Michelin kan? Ha. Mantap, mantap, madu memang kena lah tu. Memang tu berlomba punya tayar tu. Macam Exober macam mana? Exober BC Racing. BC Racing? Ha, just tu kan. Memang betul-betul ni kaki hebat ni. Kan? Dengan tayar baik, Exober baik, dia memang kaki. Dengan brand tau, semua tu jaga keselamatan babe. Alright, okay macam kereta ni. Sunroof ni memang semua kau pada sunroof ke ataupun ada yang ada, ada yang tak. Sebab ni datang dia SE punya, so dia ada lah datang. SE. SE special edition betul? Betul. Jadi dia ada sunroof. Kita tanya dulu. Exhaust. Macam mana dengan exhaust tu? Tu exhaust apa yang pakai? Exhaust custom 3 inci lah. Exhaust custom 3 inci daripada depan. Depan sampai belakang. Daripada depan sampai belakang. Kalau macam Ina. Macam Ina, pada Ina, kereta macam ni macam mana? Mantap lah. Boleh lah, boleh tahan. Kalau Ina, Ina suka? Suka lah juga. Kenapa ada juga pula tu? Sebab warna, kalau kasi tune sikit. Sebab bukan warna kegemaran lah. Warna setiap orang kan lain-lain. Kalau pada saya, warna ni mantap. Okay, perempuan ni nak warna pink kan? Okay. Biasanya kalau perempuan tengok kereta, dia nak kereta yang macam mana? Dia tengok dari segi apa tu? Dari segi kelajuan. Oh, kelajuan eh? Tak apa, kelajuan sekejap lagi kita test. Okay, nanti baru tahu mungkin dah test baru suka. Okay, biasanya lagi segi kelajuan lagi? Tu je kot, kelajuan. Oh, kelajuan je, yang penting laju ke? Kalau gitu, kita pakai Wira Evo 3 lah. Okay. Okay, ni sekarang exhaust kita dah tanya. Kita nak tanya daripada si engine. Kalau macam engine Golf ni dia pakai engine apa eh? Dia apa eh? EA888. EA888 eh. Okay, lepas tu macam tadi saya dah nampak dia punya apa, intake dia punya air filter. Itu apa eh? MST, brand MST. MST. Brand dia MST. Betul. Okay, lepas tu blow off pun tukar kan? Tak, turbo tukar. Oh, turbo tukar? Dia standard KO3, kita tukar KO4. Maknanya kereta ni dah stage berapa tu? Stage 3 lah. Stage 3! Padahal lah! Kejap lagi kita tengok stage 3 punya pagi macam mana eh. Ada apa lagi yang modified dengan engine tu? Kita remap. Mula-mula kita kena remap dulu. Okay, dah lepas tukar exhaust, kita remap. Remap kita pakai brand APR. APR? Remap tu ada banyak brand ke? Banyak brand. Oh. Sekarang ada yang custom punya ada. Yang daripada Europe punya ada. Macam APR ni daripada Europe punya.
nak sabar kan, nak rasa 300 power je. Alright, kita dah tengok body kit, kita dah tanya pasal sporif, kita dah tanya exhaust, kita dah tanya engine, dah tahu macam mana dia buat, remap apa semua, 300 lebih power. Korang tak sabar kan? Jom kita try. Alright, ni lah tiba masanya kita test kita. Alright, ni yang korang tunggu kan. Semua orang mesti lah nak tahu kereta GTI ni macam mana, power ke tak power. Alright, jagi kita test. 1, 2, 3. Kereta ganju, memang kereta ganju. Oh gila kan, power kereta. Oh GTI bos, padahal semua orang mau pakai, hati-hati semua pakai. Okay tak apa, nanti lagi sekali, second round. Tapi memang takut pun tadi. Tapi Umi takut, macam tu takut. Alright, itu lagi sekali. Okay, 1, 2, 3. Sampai dekat sini je lah. Alright, okay, thank you pada semua yang menonton. Siapa yang berminat nak join group ni, kita boleh join. Apa nama group? VW Underground. VW Underground. Boleh contact dekat bawah. Alright, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye. Ya, kita telah sampai ke penghujung rancangan. Pada sesiapa yang mempunyai produk tempatan seperti baju, topi, snowcap, inginkan saya memakainya, bolehlah DM ke IG saya. Dan terima kasih juga kerana menonton. Okey, belanja saya, subscribe, like dan share. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bro, rokok bro. Tak apa lah bang. Abang tak isap rokok? Abang isap apa? Isap shisha lah bro, isap apa lagi? Salam ya Habibi, Jang Khalifa, Just Down Unit. Do I saw shisha Habibi? GGG firm in the building. Inna flavor yoka irka bro. Shisha on my side, lepak dan santai. Duduk semeja, tak cuba takkan tahu rasa, masuk asap meresap, sedut dalam-dalam membusan naga berasa. Boleh cuba yang komik, macam santai di rumah, sebalang bukan calang. Aku dengan si dia, hubungan kami hangat, terus membekan di jiwa.